aku nak berkahwin, aku nak jadi isteri yang baik. Waktu dulu. Faham tak? Kemudian perturutilah dengan langkah-langkah seterusnya. Niat tu tak ada, ikhlas tu tak ada. Macam mana nak dapat nusrah, nak dapat pertolongan Allah? Nak, cuma kena ingat suami kita lah lebih bernilai daripada mana-mana orang. Bila kita tak kahwin, wajib taat ibu bapa kita. Bila kita kahwin, wajib taat suami kita dulu mengatasi orang lain. Nak, kerana dia sudah menanggung dosa pahala kita. Syurga pada tangan suami. Nak. Kata Nabi, ayyuman mar'atin matat wa zawjuha radin anha, mana-mana isteri yang mati dan suaminya redha dengan dia. Dakhalatil jannata ayya baban sya'at au kama qala. Dia akan masuk dalam syurga pintu mana yang dia suka nak masuk. Dia sudah menjadi VIP di hari kiamat nanti. Nah, supaya suami redha. Sebab tu orang tua-tua dulu pesan. Hei, Mek Ani, mari sini dulu. Esok tu nak pergi ngata dah mu tu. Jadi bini orang tak duduk dah dengan mak. Mari sini dulu, mak nak khabar. Orang tua-tua dulu pesan. Ingat, jangan lawang sepatah pun cakap laki mu. Kalau laki mu salah sekalipun, jangan tinggi suara. Kerana tinggi suara tu derhaka namanya. Bila derhaka, kena laknat. Jangan keluar rumah. Walau nak balik rumah mak sekalipun, kalau suami tak bagi, jangan mari. Mak tak berasa hati. Suami besar daripada mak lagi bagi seorang isteri. Betul tak? Orang dulu-dulu. Ingat, kalau mu nampak duit suamimu, jangan ambil. Minta izin dia dulu. Pesan. Nak? Dia ni ada pesan gitu? Anak puan dia nak pergi duduk dengan suami, ada tak pesan gitu? Tak ada. Terengganu, Kelantan, Perlis, Johor, Selangor, wilayah, tak ada pesan dah. Betul tak? Melainkan pesan esok mugi mu laki mu tinggal mak. Ingat tu, kalau itih pergi gaji mu, boleh gaji laki mu, boleh gaji awin, pergi ke mak sikit itih. Kalau laki mu nak pergi jalan jauh-jauh makan angin, jangan ingat mak, ajak mak seorang deh. Tu orang learning. Gak anak jadi isteri orang. Macam polong putu ranggah. Tu kopek. Lawang ke suami. Suami kata tak jadi apa. Awak lawang saya ni dosa ke tak? Dia buat kerah itu. Nah. Awak tinggi suara, awak tak dengar ke ngajar di masjid, dalam YouTube, dalam tu, dalam ni, dalam TV, dalam kaset, dalam CD. Derhaka, masuk neraka. Awak tak takut ke neraka? Tu kopang, jaga baik. Oh, sakit hati kita. Tahu tak? Jawablah saya tanya, awak tak takut ke neraka? Abang seorang lah, masuk syurga. Jeng kita. Tahu tak? Lepas tu kena banyak bersabar. Jangan katok dia, jangan pukul dia. Faham tak? Kerana Nabi kata dia kurang akal. Adik-beradik gila. Faham tak? Batu dia, aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu. Sah, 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 sah. Oh, seronok mengganting. Iya. Yes. Itu bodoh, mengganting bodoh. Bila sah, maknanya mu sekarang mula menanggung dosa dia kat gi. Dia tak tudung kepala mu tanggung. Dua dosa dah, dosa mu, dosa bini pula. Mu tak ajar Quran, mu berdosa. Mu tak ajar hadis, mu berdosa. Tak ajar semayang, mu berdosa. Dia tak semayang, mu berdosa. Tak ajar haid, berdosa. Tak ajar nifah, berdosa. Tak ajar istihadah, mu berdosa. Jangan nak suka sokmo. Itu hakikat. Dan ingat, ini perempuan banyak masalah bila mu nikah kayak gini. Faham tak? Dia akan lawan mu. Dia akan curi duit mu. Dia akan kerah kepala. Dia akan kata ke mu. Kalau mu tengah tidur, dia akan ganggu. Betul tak? Ni isteri. Kena faham hakikat. Nah, jadi kena banyak sabar. Nah, orang yang kurang akal. Dia lebih daripada budak-budak. Betul tak? Tengok anak-anak kita kalau beli mainan. Pergi kedai mainan. Makuk, dua set, sudu, gerpu, puyuk apa semua. RM6.50. Koyok boleh masuk dah. Cek, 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 cek.
Tapi bini kita punya mainang 650. Baru puyuk se. Nak. Nak, tok laki garu pala terus. Pala hak botok tu, garu terus. Nengok 3 kilo jatuh rambut. Nah, ha tu kata kena faham, neh. Ha jadi banyak mana salah pun kena faham lah apa jenis gitu, tak usah katok, tak usah terajang, tak usah apa. Kalau dia tercerahlah, cerah. Saya cerahlah siang dia pasal dia tu masuk setang. Nah. Ha.